Apa? Nah. Tadi. Tadi. Kita apa apa apa. Eh. Tuh hantu apa apa apa. Tengok apa apa apa. Pergi tengok. Kenapa tu? Pergi tengok cepat. Pergi tengok. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Darren. Happy birthday to you. Selamat hari jadi, Darren. Hari ini Darren yang ke 3. Okey, Darren tiup. Tu, dua, tiga. Kakak Power. Tepuk tangan. Power. Yes. Thank you, Mama. Thank you, Mama. Lahirkan Dera terkeluar kemai. Nak tengok. Yang berapa tu? Kakak nombor satu, Dera nombor dua. Ada tiga, okey, Ma. Kau lampu.